Okey, Pekak ni satu filem yang berani, yang memaparkan realiti anak muda. Jalan cerita yang sangat baik bagi saya, lakonan yang terbaik. Cerita Pekak ni harus ditonton dengan ibu bapa sebab remaja nak ibu bapa dengar suara kita, dengar suara hati kita. Sebab kalau bukan rakyat Malaysia yang menonton filem Malaysia, siapa lagi? Sesebuah filem yang berlainan mempunyai jiwa dan semangat yang tersendiri. Please watch Pekak on the 1 September 2016 rugi kalau tak tengok. Cerita pasal orang tak dengar. Mungkin you pun tak dengar juga. Sebab ada Zaril Azim, Amirul Effendi, Sharifah Sakina dan Idil Putra. Siapa Sharifah Mani? Oi, Pekak! Kau senang sikit, Idil Kono! Keluarga budak Pekak ni. Macam mana awak boleh faham apa orang tu cakap? Awak kerja apa? Tak apa lain tu. Stiker OKU letakkan botol. Kasih masyu. Kita on ni. Gua nak cikil barang lu.